Hadirin yang dihormati sekalian, bak kata pepatah, tak kenal maka tak cinta, tidak lengkap rasanya majlis tanpa mengenal empunya diri insan yang diraikan pada pagi yang damai ini. Menjunjung kasih buat yang diraikan, izinkan saya berkongsi sedikit biodata diri. Pada tanggal 2 September 1965, tarikh keramat bagi pasangan bertuah Encik Mimo bin Kromo Joyo dan Puan Hasnah binti Bakri apabila dikurniakan seorang puteri diberi nama Kamsiah binti Mimo bertempat di Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Beliau merupakan anak kelima daripada 8 orang adik-beradik dan membesar dalam keluarga yang sederhana. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Tunku Kursiah Kuala Pilah dari darjah 1 hingga darjah 6. Kemudian beliau menyambung persekolahan di Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Kursiah sehingga tingkatan 5. Beliau meneruskan pendidikan tingkatan 6 di Sekolah Menengah Kebangsaan Tuanku Muhammad Kuala Pilah. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Sebaik sahaja menamatkan alam persekolahan, beliau terus mendapat tawaran meneruskan pelajaran di bidang perguruan di Maktab Perguruan Perempuan Melayu Melaka dalam jurusan Sains Rumah Tangga pada tahun 1988 hingga 1990. Profesyen beliau sebagai guru bermula pada 1 Disember 1990. Sebaik sahaja tamat tempoh pengajian, beliau ditempatkan di Sekolah Menengah Bukit Mendi, Teriang, Pahang bermula tahun 1990 hingga 2001. Di sinilah bermulanya titik pertemuan ikatan hati dengan sejejaka Encik Masri bin Muhammad. Tanggal 25 Oktober 1992, termeterailah ikatan hati pasangan sejoli ini. Mengecapi bahagia hasil perkongsian hidup, beliau dikurniakan 4 orang cahaya mata, iaitu 2 orang putera dan 2 orang puteri. Didikan dan amalan untuk meraih kecemerlangan di sekolah dipraktikkan semasa mendidik anak-anaknya. Alhamdulillah, benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau. Kini anak sulungnya Nur Amalina berkelulusan dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Anak yang kedua Nur Syazwani meneruskan legasi ibu bapanya dalam bidang pendidikan. Anak yang ketiga Muhammad Haziq, mahasiswa di Universiti Malaysia Kelantan. Dan yang bongsu Muhammad Aiman masih menuntut di Kolej Vocational Kuala Kelawang. Beliau juga telah mempunyai seorang cucu penawar hati penghibur keluarga, iaitu Baby Aira Sofia. Hadirin yang dimuliakan, setelah 11 tahun berkhidmat di Pahang, beliau berjaya kembali ke Negeri Sembilan dan berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Jempol selama 4 tahun, iaitu dari tahun 2002 hingga tahun 2004. Lebih kurang 14 tahun lebih mengajar di Sekolah Menengah, beliau kemudiannya meneruskan perkhidmatan di Sekolah Kebangsaan Serting Ilir. Di sinilah destinasi terakhir beliau sebelum menamatkan persaraan. Kecemerlangan, perkhidmatan, keguruan dan kepimpinan Puan Kamsiah telah diiktiraf menerusi anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 2005 dan 2016. Sepanjang perkhidmatannya, beliau merupakan seorang yang ramah, berdedikasi, bersahaja dan mesra, bukan sahaja disenangi oleh rakan-rakan guru, bahkan memberi inspirasi kepada murid. Namun, dalam kelembutannya, ada ketegasan dalam menangani kerenah anak didiknya. Beliau juga sentiasa ikhlas semasa menjalankan tugas dan tidak jemu dan lokek berkongsi ilmu dan wang ringgit. Setelah 30 tahun mengerah keringat mencurah bakti, maka pada hari ini tamatlah sebuah perjalanan yang panjang dalam dunia pendidikan. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara, akhir kalam penyudah kata, moga bahagia di alam pesara.